Perlukan ruang tambahan untuk simpan makanan? Inilah dia Isonic Chest Freezer. Kapasitinya seluas 103 liter dan dilengkapi dengan satu raga di bahagian sini. Tempat buangan air di bahagian depan freezer sangat membantu untuk mengeluarkan air semasa proses mencuci. Di bahagian sini terdapat knob kawalan suhu yang boleh dilaras mengikut keperluan makanan. Untuk keselamatan, penutup freezer ini juga boleh dikunci. Bunyi yang mengganggu? Jangan risau, freezer ini beroperasi dengan bunyi yang lebih rendah. Penjimatan elektrik dia pula sebanyak 3 bintang. Yang penting, jangan ragu-ragu lagi, freezer ini lengkap dengan 1 tahun waranti dan 5 tahun untuk kompresor. Kalau berminat, jom dapatkan sekarang.